Buckets. Gravity say. Ik plus a. Ka. Kappal karadi. Ik plus a. Ka. Kaadan kaadu. Ik plus I. Ki. Kili kinnam. Ik plus I. Ki. Kiri kirei. Ik plus U. Kurangu kudirai. Ik plus U. Ku. Kundu kudu. Ik plus E. Ke. Kendi kidu. Ik plus A. K. Keni kedayam. Ik plus I. Kai. Kaitari kaitadi. Ik plus O. Ko. Kodi koppadai. Ik plus O. Ko. Kodai kolam. Ik plus au. Kau. Kauli kaudari. If you like the video, like and subscribe. Thanks for watching.